Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga ya. So tajuk saya ialah Perikatan Nasional dijangka runtuh di Sabah ya. Jadi apa maksud saya jika audio jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya ya Regi Jesse Rita Odin. Dan jika anda menonton di YouTube, saya letak link telegram di ruang komen. Jangan lupa tekan butang join atau member ya. Jadi Dewan Undangan Negeri Sabah sudah bubar. Dan uh, kita akan masuk pilihan raya negeri. Kita tahu di peringkat persekutuan, Pakatan Harapan dan Barisan Nasional kerjasama di Sabah. Dan Pakatan Harapan bersama GRS bekerjasama. Namun barisan dengan GRS tak bekerjasama. Kita tahu warisan dia akan pergi sendiri di Sabah. Dan kita tahu Perikatan Nasional sudah beritahu, sudah berangan-angan hendak kuatkan kedudukan mereka di Sabah. Ini menerusi kenyataan khususnya pemimpin-pemimpin bersatu tapi ada juga pemimpin PAS yang berangan-angan hendak dapatkan kerusi di di Sabah malah membuat kenyataan yang cukup tidak realistik ya bahawa mungkin jawatan ketua menteri ...patut ada pada PAS. Okay. Nah, jangkaan saya, saya ter mula de terus dengan jangkaan dulu. Jangkaan saya ialah perikatan akan uh, hancur di Sabah. Dan ini akan menjadi titik pertama... ...kejatuhan perikatan secara keseluruhannya kerana... Sabah ni adalah pilihan raya peringkat negeri, satu negeri. Ya? So, kejatuhan perikatan di situ akan membawa impak besar pada PRU yang tidak lama lagi. Mungkin tahun depan, sebelum pertengahan tahun depan. Ya? So, ia akan membawa impak besar. Now, satu perkara yang semestinya akan mempengaruhi pilihan raya di Sabah ialah kestabilan Faktor kestabilan. Sebenarnya dalam mana-mana pilihan raya di peringkat negeri atau persekutuan pilihan raya besar, faktor kestabilan kerajaan yang bakal dibentuk akan menjadi pertimbangan. Now di bawah uh, GRS ada kestabilan. Jadi GRS ada saham dia di Sabah. Now ramai Pemimpin GRS termasuk ketua GRS ni asalnya dari mana? Asalnya dari Bersatu. Ada sekumpulan wakil rakyat Bersatu yang berpaling tadah terhadap Bersatu dan mereka mewakili terus GRS. Dan mereka membawa kestabilan. Jadi Bersatu dulu pada pilihan raya Sabah sebelumnya, dia menang beberapa kerusi. Dia agak Yeah, menang sejumlah tertentu kerusi yeah. Tapi lepas MP-MP tu uh, Adun-adun tu berpaling tadah Bersatu Lebih kurang macam tak wujud lagi di Sabah Jadi bersatu sebenarnya yakin Dia akan ulangi apa yang dia Dia buat dulu Malah dia akan menang lebih banyak kerusi Dia bercakap sebelum-sebelum ni Dia nak kembangkan sayap di Sabah itu pun pada pendapat saya tak realistik. Sebab rakyat Sabah sudah melihat bahawa Bersatu adalah satu parti persekutuan, awak tahu orang Sabah ni dia lebih suka kepada parti tempatan, tapi mereka beri peluang kepada parti persekutuan, tetapi lepas itu mereka berpaling tadah dan bertukar menjadi parti tempatan dan mereka membentuk kerajaan yang stabil. So di situ pun Bersatu peluang dia dah tipis. Okay. Tetapi baru-baru ini bersatu telah berpecah dan perpecahannya cukup jelas. Dalam pada Muhyiddin menafikan ada tim Muhyiddin dan tim Hamzah, benda itu sudah terang lagi bersuluh semua orang nampak. Malah semua orang nampak bersatu dikemudi oleh seorang presiden yang hampir tidak ada sokongan dalam bersatu dan tidak ada kawalan terhadap bersatu. Ya? So, perpecahan dah jelas. Itu dengan sendirinya akan membawa mesej kepada orang Sabah. Dahlah dulu kita pilih bersatu parti persekutuan. Mereka berpaling, uh, berpaling tadah. Kini mereka sudah menjadi parti GRS merup yang merupakan parti peringkat negeri dan mampu membawa kerajaan stabil. Ya. Tambah pula, mereka ni tengah bergaduh, berpecah, tak tentu lagi perikatan boleh kekal sebagai satu gabungan setelah pas dengan bersatu bercakaran pijak memijak tuduh menuduh dan bergelut siapa nak jadi perdana menteri kemudian tambah pula dengan itu pas telah mendakwa mereka mahu ketua menteri Sabah jadi daripada kalangan mereka iaitu orang pas sedangkan pas dulu satu kerusi di Sabah pun dia tak menang ini semuanya akan menjamin atau meningkatkan kalian, perikatan akan kena teruk di Sabah. Dan jika perikatan kena teruk di Sabah, ianya akan menambah lagi kepada persepsi negatif terhadap perikatan. Ianya akan ya bila orang bergaduh dalam parti Benda negatif yang berlaku akan memburukkan lagi keadaan. Jadi pergaduhan dalaman akan bertambah teruk. Sekarang pun mereka gaduh macam budak-budak tak matang. Siapa nak jadi Perdana Menteri? Bergelut siapa nak jadi Perdana Menteri? Di dalam bersatu bergelut siapa harus jadi presiden. Awak lihat fokus perjuangan mereka sekarang ni adalah bergelut bercakaran kuasa dan kedudukan. Jangan kata PAS bersih. PAS pun bergelut kuasa dan kedudukan. Ya, dalam pada pas dok serang bertubi-tubi kerajaan ya, dengan puta belit dan sebagainya menyebabkan pentaksub mereka benci kerajaan mereka sendiri ada impian nak masuk kerajaan. Ha, itu saya buat dalam live lain lah. Ya, jadi tak jujur dengan penyokong. Ya. Berbincang dengan pihak-pihak tertentu khususnya dalam UMNO. Ya. Begitu juga bersatu, ada pihak tertentu yang berbincang dengan pihak dari luar dari dari kalangan blok kerajaan. Ya? So dia orang ni tak jujur dengan kamu. So bila orang dah bercakaran begitu dan bila satu kekalahan teruk berlaku, ianya akan menambahkan lagi rasa tidak puas hati puak ini uh, tim tim Hamzah contohnya terhadap tim Muhyiddin tim Muhyiddin terhadap tim Hamzah dan sebagainya akan berlaku tuding menuding keadaan bila dah teruk bila dah dalam kumpulan sendiri bermusuhan bercakaran tikam menikam kekalahan ini akan menyebabkan tuding menuding akan menjadi di luar kawalan. <tuh> ya. So pilihan raya Sabah ni masa dia, the timing memang betul-betul tidak, bukannya berita baik bagi Bersatu pun PAS dan Bersatu tahu PRN ni sudah jadi satu masalah besar. Apakah mesej yang mereka nak beri kat besar, uh, Sabah? Adakah pengerusi perikatan ataupun siapalah Hamzah ke siapa nak pergi ke Sabah dah beritahu, kami perikatan akan menjamin pembangunan Sabah korang tak boleh jamin pembangunan parti kamu sendiri kau orang tak boleh jamin kestabilan parti kamu sendiri kau orang tak boleh nak tentukan siapa nak jadi perdana menteri di di kalangan kamu dah mula bergaduh siapa nak jadi ketua menteri apa mesej nak beri dekat orang sabah jadi orang sabah ni tak akan pandang perikatan itu pendapat saya timing dia cukup tak bagus seolah-olah perikatan ni ditimpa nasib buruk Ya. Dan benda ni baru fresh lagi baru berlaku. Kesah PKR Rafizi dan sudah cerita lama. Nampak dah stable dah. Jadi orang akan bertumpu kepada GRS, Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan Warisan. Ini akan menjadi watak-watak utama dalam pilihan raya. Dan gandingan GRS Pakatan Harapan dan gandengan Pakatan Harapan dengan Barisan Nasional akan dapat banyak kerusi. Warisan juga akan dapat banyak kerusi cuma nak lihat siapa yang lebih. Kumpulan satu yang lebih atau kumpulan dua yang lebih. Ya. Perikatan boleh duduk tepi. Ini jangkaan saya dan setelah itu keadaan dalam perikatan akan menjadi jauh lebih teruk dan ini lagi satu berita buruk kerana selepas itu kita akan berdepan sama ada PRU ataupun PRN Melaka yang dipercepatkan sebelum PRU 16 ya so itu jangkaan saya so saya beritahu awal-awal sama seperti makota saya ramalkan awal-awal dan tepat air kuning saya ramalkan awal-awal kini saya ramalkan hari ini perikatan akan jatuh teruk di Sabah. So awak boleh rakam dan kita lihat saya bercakap benar atau tidak sebab kita pun dah dapat feedback risikan pun apa sentimen orang Sabah orang Sabah sebenarnya. Walaupun dia lihat rasuah dan sebagainya tetapi dia juga lihat kestabilan dan oleh kerana faktor ketidakstabilan perikatan ni secara automatik perikatan ini telah menyebabkan mereka melihat kembali kepada kestabilan yang dibawa oleh GRS dan GRS kerjasama dengan PH jadi PH pun akan dapat manfaat dia PH kerjasama dengan Barisan secara tidak langsung Barisan dapat manfaat dia ya so faktor rasuah Sabah tu sudah kurang dalam uh, pada pendapat saya dalam pertimbangan berbanding dengan faktor kecelaruan dalam perikatan kerana bila orang Sabah lihat perikatan mereka tidak yakin bahawa mereka ni mampu mentadbir dan mewujudkan kerajaan stabil sedangkan mereka di kalangan mereka sendiri pun tak stabil okey so itu pendapat saya So sehingga kita berjumpa di live seterusnya Assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga